Duit anytime masuk your account by 24 hour. Tu yang bestnya. Jadi kita pay gaji kita tak payah kacau. Antara satu lah, you nak pakai duit apa ni, passive income ni ataupun your gaji, dua-dua you dah boleh. If you got debts, hutang ke apa, daripada company kita pay duit ni kan, you dah boleh bayar hutang-hutang you, hutang bank, settle, kita tak payah punya mana-mana. Okay, cepat-cepat PM saya, WhatsApp di number ni 9010 6711. Cakap Abang Nordin, PM saya, telefon saya. Abang Nordin free je, Abang Nordin telefon. Sebab Abang Nordin nak text banyak sangat, sekarang dah busy. Sorry. Kalau you tinggalkan message kan, WhatsApp, Abang Nordin free, Abang Nordin reply. Kita kumpul 4-5 orang kan, macam itu hari budak-budak tu, sembah-sembah kat office. Okay, you really want to do passive income at our company? You are welcome. Cepat-cepat